Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam aura kedamaian, salam hijrah diri. Salah satu perkara yang kita boleh aplikasikan bagi membantu diri kita supaya kekal, stabil, harmoni dan terus sehat, segar dan sukses adalah menjaga minda dan perasaan kita. Dan untuk bantu minda dan perasaan ini ada kestabilan ataupun dapat mengekalkan kestabilannya. Salah satu teknik mudah yang kita boleh lakukan secara harian, secara tips ringkas yang kita boleh jadikan amalan, yang kita boleh praktikkan supaya menjadi satu senaman untuk minda dan perasaan adalah melalui teknik afirmasi. Afirmasi ni sesuatu program pada minda. So kita harus programkan minda kita. Kalau tidak, minda kita ni akan mengambil apa saja input yang berlaku di sekeliling. Mungkin input-input ini ada yang segar, ada yang positif, dan mungkin ada yang bersifat negatif. Sebagai contohnya, kadang-kadang mungkin kita terbaca, mungkin kita terlihat, ataupun mungkin kita menonton sesuatu yang bagi perkara-perkara yang negatif kepada, kesan yang negatif kepada minda ataupun perasaan kita. Contohnya kita tersinggung dengan kata-kata orang lain, ataupun kita terbaca sesuatu yang mungkin bersifat ngeri ataupun tidak baik, sesuatu benda yang menakutkan. Mungkin kita juga tertonton ataupun terlihat sesuatu yang di-sharekan di media sosial yang mungkin menjentik jiwa kita, rasa tersinggung ataupun rasa marah ataupun rasa berdebar. Mungkin lihat orang lain bergaduh tapi kita yang berdebar-debar. Mungkin kita melihat orang lain yang marah-marah tapi kita yang terasa. Jadi perkara-perkara begini akan menjadi satu mantra, akan menjadi satu programming yang tanpa kita sedar akan coding dalam ataupun akan tercetak dalam minda dan perasaan kita. Lalu apabila benda ini kita kosong ataupun tidak framekan, tidak gantikan, tidak updatekan, tidak retreatkan dengan sesuatu yang baru, ganti ataupun tak defrag, tak cuci dan tak gantikan dengan yang positif, dia akan akan berterusan wifi-nya itu dalam lingkungan tersebut. Sebab itu ada perkara nanti yang kita akan lebih, tadi kita tengok perkara itu kita jadi panik, nanti akan lebih banyak perkara yang kita akan panikkan. Kalau tadi kita tengok perkara itu kita rasa berdebar, rasa macam terkejut, akan ada banyak perkara yang nanti akan lebih berdebar dan akan menjadikan kita lebih terkejut. Jadi hati-hati, kerana apabila kita tidak jaga minda dan perasaan ini tadi dengan meletakkan afirmasi ataupun saranan-saranan yang positif, so kita akan kehilangan wifi setting yang tepat ataupun betul. Perlahan-lahan mungkin terhakis dan perlahan-lahan akan terbiar sebagai open channel. Bila open channel itu, dia mengambil apa saja saranan, apa saja yang berada di luar dirinya. Sebab itu orang-orang Islam sebenarnya mengalami satu saranan yang berterusan hari-harinya. Seawal paginya, seawal subuhnya, apabila ada seruan azan dengan ucapan hayya 'alal falah, hayya 'alal falah yang diulang 2 kali, ayuh menuju kejayaan, jom menuju kejayaan. Dia adalah satu saranan atau satu afirmasi yang diberikan daripada persekitaran untuk diri sendiri. Apatah lagi kalau kita mengulangi dan menyebutnya. Dan kalau kita baca bacaan-bacaan dalam Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Tunjukkanlah aku jalan yang lurus, jalan seperti mana jalan yang mereka yang telah kau tunjukkan sebelumnya, dan seterusnya lah. Jadi Allah telah berikan kita satu pengucapan yang wajib kita baca, yang kita kena sebut, qauli yang kita kena dengar, dan akhirnya dia menjadi satu afirmasi untuk diri kita supaya frame minda, framekan perasaan. Sebab itu solat perlu adakan tumpuan minda dan penghayatan terhadap apa yang disebutkan. Lalu tuan-tuan, tips mudah tambahan yang saya nak kongsikan
pada hari ini mungkin boleh buat 5 minit sehari, 3 minit sehari, boleh buat 3 kali, 5 kali atau 7 kali sehari, dalam waktu yang berbeza-beza daripada bangun pagi sampai ke malam. Boleh mulakan seawal bangun, sebelum turun daripada katil pun terus ucapkan pada diri afirmasi yang positif, afirmasi yang positif. Dan ini adalah contoh 5 afirmasi positif yang anda boleh gunakan sebagai cadangan ataupun saranan. Dan afirmasi ini saya jadikan dia syarat wajib untuk menguasai ilmu penyembuhan Reiki dan ilmu penyembuhan teknik rescue, tapping rescue 56. Jadi dalam 2 teknik, salah satunya teknik rescue ni yang saya asaskan, dan teknik universal Reiki, ada prinsip ataupun ada afirmasi prinsip asas kehidupan yang dihidupkan ini. Prinsip ini adalah prinsip asas kehidupan dan anda feel free, boleh siapa saja yang berminat, yang mahu, boleh aplikasikannya. Apatah lagi kalau anda telah pun mempelajari teknik Reiki ataupun teknik Rescue 56 yang saya pernah kongsikan, ataupun anda pernah datang seminar ataupun program yang saya tawarkan, pernah baca buku-buku yang saya tulis. Jadi 5 minit sehari, langkah bijak untuk mengatasi tekanan, mengatasi stres, mengatasi kita punya masalah emosi ataupun ketidaktenteraman, uncertainty pada kita punya emosi sepanjang kita berada dalam tempoh PKP atau sepanjang menjalani kehidupan ini. So, lakukan teknik ringkas ini di mana-mana atau pada bila-bila masa setiap hari sebagai satu teknik saranan minda dan saranan jiwa supaya mencapai kehidupan yang lebih positif. Prinsip asas kehidupan. Kita mulakan dengan meletakkan ataupun kita mulakan seperti biasa dengan memulakan perkara pertama, kalam ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Teruskan dengan yang kedua, kalam basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Tarik nafas tenang. Yang ketiga, tarik nafas tenang, lepas nafas penuh kesyukuran sambil meletakkan tangan pada bahagian dada, letak pada bahagian jantung, sebaiknya hampir di bahagian sebelah kiri. So boleh letak upper chest begitu, macam kita tanda hormat pada orang, ataupun dekat center of the chest. Okey. Sambil bernafas tenang, hayati 5 prinsip asas kehidupan ini. Boleh pejamkan mata kalau anda menghayati video ini. Kalau anda tidak menghayatinya, bacakan sendiri. Boleh sambil pejam mata, sambil boleh buka mata kalau anda nak membacanya pada skrin. Untuk hari ini, demi Tuhan, kupadamkan api kemarahan. Untuk hari ini, demi Tuhan, kupadamkan resah kerisauan. Untuk hari ini, demi Tuhan, ku bersyukur di atas segala nikmat yang ku perolehi. Untuk hari ini, demi Tuhan, ku terus berlaku jujur di atas segala tugasan dan amanah. Dan untuk hari ini, demi Tuhan, ku terus beramal mulia, berbuat baik untuk sekalian makhluk dan setiap insan. Hidup ini sebuah perjalanan. Wahai Tuhan kami, pimpin kami, bimbing kami pada jalan yang benar, pada jalan yang lurus. Amin ya rabbal alamin. Itu saja. Okey, 5 prinsip tadi. Pertama, atasi kemarahan ataupun padamkan kemarahan. Yang kedua, atasi kerisauan atau keresahan, atau dengan menyebutkan padamkan
kerisauan, keresahan. Dua perkara ni nak diatasi atau nak dipadamkan. Afirmasi sebutkan arahan, bagi tahu minda, padamkan, redakan, kurangkan, buangkan. Umpamanya macam tu. Kita sebut afirmasi tu macam doa, sebab kita pasrah dengan Allah. Sebab itu kita sebut, untuk hari ini demi-Mu Tuhan, untuk-Mu ya Tuhan, tolonglah padamkanlah kemarahan. Walaupun kita tahu tak mudah nak padamkan kemarahan, tak mudah nak padamkan kerisauan ataupun keresahan. Ada je benda yang mungkin bergolak di dalam jiwa kita, tapi kita minta Allah Ta'ala bagi kita kekuatan. Kita tak mampu, tapi kita kena minta pada yang maha mampu bagi kita kekuatan agar kita mampu mengatasinya. Seterusnya, 2 ini untuk diatasi, 3 ini untuk ditanamkan, ditingkatkan. 3 ini untuk ditanam dan ditingkatkan lagi. Apa 3 perkara ini? Bersyukur, banyakkan bersyukur. Apa saja bersyukur? Bersyukur ada mata, ada telinga, ada hidung, ada nyawa, ada nafas. Bersyukur ada isteri, ada anak, ada rumah, ada makan, ada minum, masih dapat berpuasa, masih lagi waras. Bersyukur atas segalanya. Kemudian bersikap jujur, jujur pada diri, jujur pada orang rumah, jujur pada anak-anak, jujur pada majikan, jujur pada orang sekeliling, jujur pada jiran, jujur pada masyarakat, jujur pada penonton, jujur pada siapa sahaja yang mungkin berada. Bila tulis status itu jujur, bila kita berhadapan dengan orang kita jujur, bila kita menghadap orang kita jujur, bila kita pada Allah tentu sahaja nak jujur, pada pekerja-pekerja kita jujur, kepada klien kita jujur. Jujur sejujur-jujurnya. Jujur pada diri yang paling susah, sebab boleh tipu orang lain, takkan ada orang tahu, tapi Tuhan tahu dan diri tahu. Kena jujur pada diri sendiri. Sebab itu ramai orang nak berbicara, nak bercakap, nak mengajak kepada kebaikan, kadang-kadang di depan bercerita, tapi sebenarnya dia tidak jujur pada dirinya sendiri, sebab mungkin dia pun tidak macam tu. Tapi dalam dakwah ni tak apa, boleh ajak walaupun kita belum buat, tapi kita kena jujur, kita pun nak buat, bukan ajak orang buat tapi kita tak buat. Okey, tadi bersyukur, 3 perkara yang kita nak tanam: bersyukur, jujur, dan seterusnya beramal mulia, berbuat baik. Beramal mulia dan baik, senang nak ingat. Buat baik saja, buat baik. So buat baik pada diri sendiri, buat baik pada pasangan, buat baik pada anak-anak, pada ibu, pada ayah, pada semua, pada guru-guru, pada mentor, pada siapa saja, saudara mara, kawan-kawan, sahabat-sahabat, jiran-jiran, majikan, pekerja, klien. Buat baik sesama insan, untuk seluruh insan, termasuk untuk sekalian makhluk. Buat baik dengan bunga, buat baik dengan tanah, buat baik dengan batu-batu, buat baik dengan alam, buat baik dengan angin, buat baik dengan haiwan, buat baik dengan semut. So buat baik, jangan inaya, jangan buat tak tentu pasal. Kalau tidak mengganggu-gugat, tidak mengancam keselamatan, so kita jangan kacau, kita buat baik. Malah kita selalu berinteraksi dengan alam dengan mengucapkan syukur, dengan keindahan kebaikan yang Allah berikan melalui ayat-ayat yang terbentang, ayat-ayat kauniyah yang ada pada alam. Jadi 5 perkara: atasi dan puasai. Atasi ada 2, atasi kemarahan ataupun padamkan kemarahan, padamkan keresahan, atasi keresahan. Kemudian janakan, tingkatkan syukur, jujur dan beramal baik. Itu saja 5 tips ataupun 5 afirmasi, 5 asas afirmasi yang saya kongsikan. Dan tips yang penting, 5 minit sehari lakukan afirmasi. Kalau anda nak pilih afirmasi 5 prinsip asas kehidupan pun boleh. Kalau anda nak ada prinsip asas anda sendiri atau nak perbagaikan lagi, yang ni buat pagi, 5 prinsip asas kehidupan ni buat pagi, kemudian ada prinsip-prinsip yang lain anda baca, sebutkan pada diri, itulah yang lebih baik. Jadi setiap hari lakukan proses framing dengan lakukan afirmasi untuk minda dan perasaan kita supaya kekal positif dengan kehidupan yang lebih produktif. Itu saja, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.